langitkan awan, berbumikan tanah. Hai semua, hari ni Zaf nak buat. Alah bodoh lah. Alright, so hi. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hari ni Zaf nak buat sedikit reaction video tentang trailer terbaru filem Upin Ipin, KERIS, SIAMANG, TUNGGAL. Alright, tadi Zaf tengok dekat Instagram Abang Budi, dia hadir ke majlis pelancaran filem ni lah dekat JSC Impin Valley. So trailer baru dia keluar, 2 minit 44 second, lama kan, 3 minit. So jom kita tengok sama-sama. Sorry lah tadi aku cuba nak buat suara Upin Ipin tak jadi. Cringe gila. Alright, are you guys ready? Let's go. Oh my, mana boleh f***ing lo ni budak-budak. Please no, no. Sorry, sorry. Are you guys ready? Let's go. Indra Longa, pilih aku, Raja Bersio. Sakti. Kita kat mana ni? Raloka, kerajaan indah, melangitkan awan, berbumikan tanah. Dapat balik ni, apa mesti risau? Benar, firasat mereka. KERIS telah kembali. Hapuskan mereka semua. Bawa KERIS kepada penta. Serahkan KERIS itu. Jatuhkan mereka, musnahlah antara loka. Upin dan Ipin penting. Hanya mereka yang boleh selamatkan kerajaan dan luka. Jom kita ke istana Raja Bersio. Jiwa menjadi pembela. Apa? Oh. Alright, that was it. Trailer terbaru filem Upin dan Ipin, KERIS, SIAMANG, TUNGGAL. Macam mana aku nak cakap? Okay, let's talk about the good things about this trailer. First of all, soundtrack. Dia punya music background pakai orkestra padu. Series cinematic dia memang wow. It was kind of another step level lah daripada cerita-cerita biasa Upin-Ipin filem sebelum ni. Kalau tak salah filem sebelum ni, filem yang campur manusia dengan animasi kan. Yang tu aku tak berkenan cerita tu, tak best. Tapi yang ni KERIS, SIAMANG, TUNGGAL ni memang fully animated. Dan tadi aku perasan dia punya soundtrack memang padu lah. Dia punya soundtrack, cakap pun cakap betul. Soundtrack dia memang padu. Kau boleh rasa dia punya element of suspense dia tu memang intense gila. But then ada certain things yang macam aku rasa macam, aku tak tahu sebab, mungkin sebab sebelum ni animasi Upin Ipin dia lebih cartoonish tau. Dia lebih cartoon dan dia tak nampak realistik. Memang nampak cartoon gila lah. But then bila dia keluarkan trailer macam ni, dia cuba, dia punya cinematic punya apa, cara shot
footage tu memang nampak cinematic punya, macam epic gila lah. Tapi aku perasan tadi dia punya effect macam magic-magic semua tu kan, dia nampak macam bukan final render tau. Dia macam berada di fasa yang pertengahan, dia belum final punya rendering. Sebab aku tengok dia punya animasi yang belakang tu, effect puting beliung macam-macam semua tu lah, lagi semua nampak macam bukan pada taraf filem ni, bukan pada taraf soundtrack dia, bukan pada taraf level UPIN. Seolah-olah dia punya effect punya tu nampak macam kurang. Bagi aku kurang lah. Itu secara jujur lah kalau tanya aku. Tapi I do give thumbs up untuk dia punya soundtrack, dia punya cinematography dia memang cantik, aku suka. Dan aku rasa macam trailer ni terlalu over kot. Bukan over, dia macam, kau faham tak? Dia ada certain trailer cerita Malaysia, dia banyak, dia tak banyak tunjuk apa-apa tau. Dan memang tak best trailer macam tu. Dan ada certain trailer, banyak gila dia bagi. Tapi dah macam tengok satu movie dia pula. So UPIN ni aku rasa macam dah tengok satu movie dia pula. Aku tengok macam aku dah tahu, dah boleh nampak dia punya perjalanan cerita tu kan. So aku tak tahu, tu pandangan peribadi aku. Apa pandangan guys tentang trailer terbaru UPIN IPIN KERIS SIAMANG TUNGGAL ni? Tinggalkan komen kat bawah. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe ke channel Pure Pixels. Jumpa lagi pada ZHAFVLOG akan datang. Thank you.